Kota Melaka, ya. Tuan Seri Speaker, ya. Saya berdiri atas peraturan 83-2. Peraturan 83-2. Saya minta izin untuk bacakan peraturan tersebut. 83-2. Yang berbunyi, sesebuah jawatankuasa pilihan berkuasa memanggil orang hadir di hadapannya atau meminta dikeluarkan surat-surat dan boleh mengeluarkan penyata kepada majlis mengandungi fikiran dan pandangannya serta dengan butir-butir keterangan yang telah diberi di hadapannya. Tuan Seri Speaker, untuk maklumat Tuan Seri Speaker, sebenarnya jawatankuasa pilihan khas agensi-agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri telah memutuskan ingin adakan satu mesyuarat pada 19 Januari 2022 untuk memanggil Ketua Pesuruhjaya SPL Tan Sri Azam Baki datang ke mesyuarat kita untuk memberi penerangan berkaitan dengan isu pemilikan saham oleh beliau. Akan tetapi beliau enggan datang ke Parlimen menghadiri mesyuarat kita dengan memberikan alasan bahawa ya, kita hanya memberikan surat jemputan, bukannya sapinah. Tetapi kalau kita lihat, mengikut peraturan yang saya baca tadi, peraturan mesyuarat, dan juga Seksyen 16 dan 17 Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952, memang jawatankuasa pilihan khas ada hak untuk memanggil Tan Sri Azam Baki datang ke Parlimen memberi penjelasan. Jadi saya ingin meminta petua daripada Speaker. Adakah Speaker bersetuju dengan kenyataan Tan Sri Azam Baki yang enggan datang menghadiri ya, mesyuarat jawatankuasa pilihan khas? Sebab untuk maklumat Speaker, pada Disember 2020, Tan Sri Azam Baki pernah hadir di mesyuarat PAC. Dia datang. Tetapi kenapa kali ini apabila melibatkan isu tentang pemilikan saham, beliau takut nak datang? Ini adalah satu perbuatan yang menghina Parlimen. Kita harus mempertahankan kedaulatan undang-undang dan kita mesti jaga kedudukan Parlimen Malaysia ini. Saya minta petua daripada Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Kota Melaka kerana membangkitkan persoalan yang amat penting begini. Saya telah mengikuti perkembangan penjalanan jawatankuasa khas agensi-agensi di bawah Perdana Menteri, Jabatan Perdana Menteri. Dan khususnya mengenai proceeding terhadap Tan Sri Azam Baki. Jadi saya tahu sikit fakta-fakta mengenainya. Pertamanya, saya ingin terangkan bahawa saya tidak pernah masuk campur dengan penjalanan jawatankuasa-jawatankuasa apapun di Parlimen. Nombor satu, bukan kuasa saya untuk memanggil sesiapa atau untuk menghalang sesiapa daripada dipanggil ataupun untuk memberitahu pengerusi jawatankuasa-jawatankuasa berkenaan apa yang patut dibuat atau apa yang tidak patut dibuat. Ya? Itu saya nak bagi penerangan. Saya memang tak langsung campur tangan dalam hal-hal jawatankuasa-jawatankuasa khas dan jawatankuasa-jawatankuasa yang lain. Ya? Standing Committee. Nombor satu. Nombor dua, mengenai perkara ini, saya tahu bahawa Tan Sri Azam Baki telah dipanggil ya, oleh jawatankuasa khas tersebut melalui sepucuk surat. Saya juga tahu bahawa Tan Sri Azam Baki telah mengutuskan satu surat kepada pengerusi jawatankuasa khas itu yang di mana di dalam surat tersebut Tan Sri Azam Baki telah membangkitkan beberapa isu perundangan. Ya. Saya tak mahu membincangkanlah merit atau demerit isu-isu yang dibangkitkan tersebut. Tetapi saya juga tahu bahawa setelah menerima surat daripada
Tan Sri Azam Baki di mana isu-isu perundangan itu dibangkitkan. Pengerusi, saya difahamkan bahawa pengerusi jawatankuasa khas tersebut telah mengambil keputusan untuk meminta pandangan penasihat undang-undang mengenai isu-isu yang dibangkitkan oleh Tan Sri Azam Baki. Saya kurang pasti sama ada nasihat perundangan itu telah diberikan atau tidak. Tetapi saya juga dipahamkan bahawa pengerusi jawatankuasa khas itu, pilihan khas itu akan memanggil mesyuarat pada 15 hari bulan. Ya? Yet to be decided. Ya, yet to be decided, belum diputuskan, tetapi saya dengar beliau akan memanggil mesyuarat untuk membincangkan perkara tersebut. Itu yang kedua. Mengenai saya juga terbaca apa yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kota Melaka. Saya juga terbaca di dalam berita online di mana Tan Sri Azam Baki dipetik sebagai berkata beliau tidak disapina tetapi hanya dijemput. Ya. Saya kurang setuju. Sebenarnya saya amat tak bersetuju dengan kenyataan tersebut sekiranya kenyataan itu dibuat oleh Tan Sri Azam Baki. Ya. Kerana beliau dipetik sebagai berkata. So saya tak tahulah sama ada beliau buat ke tak buat. Okey. Baiklah. Alasan saya kenapa saya tidak bersetuju dengan kenyataan tersebut ialah begini. Kalau kita lihat 83.2, dia 83.2 tidak langsung menyebut bahawa seseorang itu perlu disapina. Sapina ni hanya di mahkamah. Kalau kita ikut kaedah mahkamah, maka dia ada dua jenis sapina. Ya, sapina dukes tekem, di mana seseorang itu disapina untuk memberi keterangan. Ya, dan satu lagi, sapina ad testificandum. Ya, di mana seseorang itu disapina untuk memberi keterangan. Dan keduanya, sapina dukes tekem, di mana seseorang itu diperlukan hadir untuk membawa dokumen-dokumen. Tapi 83.2 tidak langsung mengatakan sapina. Dia kata memanggil. Maka bila kita panggil ni, bolehlah secara surat ke, maka surat itu boleh dinyatakan secara tegas ataupun secara lembut. Tetapi sekiranya surat itu daripada pengerusi itu adalah terang dan jelas bahawa seseorang itu dipanggil, dijemput atau dikehendaki hadir, maka perlulah hadir kerana saya rasa 83.2 secara nyata menyatakan apabila dipanggil, maka perlu hadir. Namun demikian, Tan Sri Azam Baki telah mengutus surat untuk membangkitkan isu-isu perundangan yang pengerusi, Yang Berhormat Pengerusi Jawatankuasa Pilihan Khas itu rasa perlu diambil nasihat undang-undang. Maka beliau sendiri telah telah mengosongkan tarikh tersebut kerana nasihat undang-undang perlu diminta. Jadi saya rasa apabila tarikh itu dikosongkan, maka tidak timbullah masalah enggan datang atau tak datang. Jadi itu pendapat saya. Tapi saya setuju dengan Yang Berhormat. Panggil, sapina, dijemput, dikehendaki hadir, semua serupalah. Sebab 83.2 ni, dia menyebut memanggil. Saya izin, setuju. Tuan Speaker, boleh saya menimbulkan standing order? Point of order, 77.5. Ini adalah isu yang sama tetapi berkenaan dengan PAC. 77.5? Ya, 77.5. Ya. Ini adalah berkenaan PAC. PAC ya. Public Accounts Committee. Ya. Di mana terdapat kuasa the committee, dengan izin Tuan Speaker, the committee shall have power to send for persons, papers and records to report from time to time, adalah mirip dengan 83.2. Ya. So it is identical. Ya. Jadi kita dah tahu dalam masa in the past bahawa banyak saksi telah pun diarahkan. Saya menggunakan menggunakan perkataan arah, which means order, oleh kerana itu adalah termaktub di dalam
dengan izin Tuan Speaker, the House of Privileges, House of Parliament Privileges and Powers Act 1952, khususnya Section 16, dan saya membaca petikan yang relevan. Dengan izin, the House and any committee which is duly authorized by an order of the House to send for persons, documents or papers may order any person to attend before the House or before such committee and to produce any paper, book, record and so on. Ini merupakan satu arahan, bukan satu jemputan. Tuan Speaker, saya telah pun sedia maklum dengan pandangan Tuan Speaker tadi. Tetapi, if Section 16, Tuan Speaker, sekiranya Dewan Yang Mulia ini tidak give effect kepada Section 16 tersebut dengan mengarahkan Tan Sri Azam Baki hadir, then it is that this becomes a toothless tiger parliament, with the greatest of respect. Jadi sekiranya saksi-saksi seperti yang telah pun diarahkan untuk hadir di hadapan PAC contohnya telah pun datang, why is Tan Sri Azam Baki given the privilege? Why is he given preferential treatment compared to the other witnesses before the PAC, for example? Jadi itu adalah kita memohon satu perintah yang tegas daripada speaker sendiri. We need to have a strong speaker. We need to have a firm decision. Not, we cannot allow, kita tak boleh membenarkan Tan Sri Azam mempermainkan Dewan ini. He is saying that I have raised isu perundangan. Itu bukan di dalam mahkamah. Question subsidi start timbul. So why are we allowing him to get away with it? Tuan Speaker, saya I urge Tuan Speaker untuk membuat satu keputusan untuk mengarahkan Tan Sri Azam Baki hadir di Parlimen selaras dengan Section 16 tersebut. Itu akan menunjukkan bahawa Tan Sri Azam Tan Sri Tuan Speaker has the authority and means business in this. Terima kasih. Terima kasih. Tan Sri Speaker. Terima kasih atas penjelasan Tan Sri. Tan Sri. Seperti yang Tan Sri kata. Oh, siapa cakap ni? Sungai Buloh. Sungai Buloh ada fikir juga, Tuan Speaker. Last. Sorry, okay. Terima kasih, Tuan Speaker. Saya setuju dengan Glogo. Tuan Speaker sudah bagi petua yang jelas kepada Dewan yang, dan kita perlu selesai presiden ini yang sekarang berlaku. Sebab kalau tidak, sistem select committee kita akan macam kira tak ada gigi langsung lah. Ya? Dan sebab itu, walaupun saya faham Tuan Speaker kata saya tidak mahu ganggu, you know, sure, ataupun interfere dalam perjalanan ke apa-apa select committee, khas ke tidak. Tetapi dalam ini sebab ini adalah poin yang yang boleh, satu isu prinsip yang boleh dipakai secara umum dan perlu satu pendirian dan arahan daripada Tuan Speaker. Okay. Dan yang kedua yang saya nak bangkitkan di sini, saya rujuk balik kepada surat daripada Tan Sri Azam Baki yang disebut oleh Tuan Speaker. Tan Sri Azam Baki bukan saja bangkitkan isu surat dan sapina isu itu, tapi juga bermakna satu lagi poin yang ada implikasi yang sangat besar untuk sistem select committee kita, iaitu Tan Sri Khan berkata dia takkan hadir ataupun dia enggan hadir proceeding itu sebab dia lihat proceeding itu tercacat dari segi prinsip undang-undang, sebab perkara yang disiasat oleh jawatan kuasa khas itu tidak dirujuk oleh Dewan Yang Mulia ini kepada jawatan kuasa. Ini amat sangat serius sebab Dewan ini sudah tubuhkan jawatan kuasa itu dan bersama dengan beberapa jawatan kuasa khas yang lain. Kita sudah bagi setiap jawatan kuasa mengikut cadangan daripada jawatan kuasa pilihan, setiap jawatan kuasa diberi tugasan yang spesifik. So, contoh jawatan kuasa ini diberi tanggungjawab dan bidang kuasa memantau semua agensi-agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri. Very clear. Habiskan. So, kita tidak boleh kata sekarang, oh, setiap perkara ini mesti dirujuk oleh Dewan kepada jawatan kuasa sebelum jawatan kuasa boleh buat kerja mereka seperti mereka cuba buat sekarang. Jadi, ini pun sebab kalau ini dibenarkan,
semua jawatan kuasa lebih kurang macam 10 yang kita dah tubuhkan. Ini jawatan kuasa pilihan khas, tak boleh bergerak sebab setiap kali ini akan melambatkan dan mengganggu dan akhirnya menghalang kerja mereka. Dan ini juga menghalang memorandum persefahaman yang kita ada, di mana kita sudah janji semua pihak sana dan sini sudah janji untuk memperkuatkan parlimen, bukan untuk melemahkan parlimen. Jadi boleh di sini saya lihat apa yang berlaku sekarang. Ya. Kalau ini dijadikan presiden, ini diterima oleh pendiri yang sah, ini akan melemahkan parlimen. Jadi saya minta Tuan Speaker ini kena ambil pendiri yang lebih intervention ini, sebab ini bukan ganggu dalam satu jawatan kuasa. Ini akan ada impak kepada semua, bukan sistem kita as a whole. Terima kasih. Ya, bahawa apa yang dinyatakan oleh Tan Sri Azam Baki itu anda tidak setuju. Ya. Speaker tidak setuju. Kalau begitu, saya percaya ahli parlimen, 220 ahli parlimen akan menyokong Tan Sri Speaker untuk mengambil tindakan terhadap Tan Sri Azam Baki yang enggan datang ke parlimen. Terima kasih. Okey. Ya. Sebab Tan Sri, jawatan kuasa pilihan khas sudah adakan banyak mesyuarat dan ramai pejabat awam berpangkat tinggi sudah tampil datang memberi penjelasan, termasuk menteri kesihatan ada tampil datang ke mesyuarat jawatan kuasa pilihan khas kesihatan. Tetapi kenapa Azam Baki tak diberikan keistimewaan sedemikian? Siapa itu Azam Baki begitu berani enggan datang ke parlimen, Tan Sri? Kita takut ya implikasinya selepas ini semua orang akan beri alasan tak mau datang ke parlimen. Itu akan menjejaskan kedudukan parlimen, Tan Sri. Alright. Jadi saya minta Tan Sri, ya Tan Sri, kita percaya Tan Sri boleh jalankan tugas dengan baik. Kita mesti panggil Azam Baki datang ke parlimen. Okey. Tiga alasan yang dia beri, salah satu daripadanya ialah berkaitan dengan peraturan mesyuarat. Okey. Tolong jangan ulang. Dia punya alasan, dia kata peraturan mesyuarat tidak boleh panggil dia. Okey, Ketua Melaka, cukup. Cukup ya? Ya, cukup. Saya jawab last ya. Last. Okey. 220 orang member parlimen, kalau mereka menyokong saya dapat gaji sejuta sebulan, tak semestinya saya boleh dapat gaji sejuta sebulan. Ya. Masalahnya ialah kuasa dan punca kuasa. Ini juga menjawab Yang Berhormat Bukit Gelugur tadi ya. Okey. Di manakah punca kuasa saya untuk memanggil seseorang itu hadir di hadapan jawatan kuasa pilihan khas? Tak ada. Saya tak ada kuasa. 83.2 yang disebut oleh Yang Berhormat Kota Melaka dan juga yang disebut oleh Yang Berhormat Bukit Gelugur mengatakan bahawa, saya petik ya, 832, sesebuah jawatan kuasa pilihan berkuasa memanggil. Jadi kuasanya ialah jawatan kuasa pilihan tersebut, bukan kuasa saya. Jadi kita perlu fahami dan ikuti apa yang diperuntukkan di dalam standing order. Kuasa untuk memanggil bukan kuasa saya, kuasa jawatan kuasa pilihan. Nombor satu. Nombor dua, Tan Sri Azam Baki belum enggan untuk hadir. Beliau mengutus surat untuk membangkitkan isu-isu perundangan dan mengambil kira isu-isu perundangan yang dibangkitkan di dalam surat tersebut. Pengerusi telah mengosongkan tarikh. Jadi tak ada tarikh pun. Itu kesannya dalam undang-undang. Jadi isu atau naratif bahawa Tan Sri Azam Baki telah enggan untuk hadir tak timbul. Mesyuarat tak ada. Telah dikosongkan tarikhnya. Tolong, Kota Melaka, tak nak argue lagi. Okey, nombor dua. Nombor tiga, preference. Tak ada preference.
Tak ada siapa yang memberi preference pun. Mesyuarat tu tak jalan. Jadi dia tak ada lah. Kalau jalan, baru isu mengenai dia hadir atau tidak hadir, enggan atau tak enggan akan timbul. Tapi mesyuarat tak ada. Telah dikosongkan. Keempat, mengenai apa yang disarankan oleh rakan saya yang berhormat Sungai Buloh mengenai term of reference tu. Sesuatu term of reference, terma rujukan Jawatan Kuasa Pilihan Khas ni. Terma rujukan Jawatan Kuasa Pilihan Khas ni sejak dahulu lagi, bukan sekarang saja, sejak dahulu lagi, kerajaan yang lepas pun ialah sebegitu rupa. Itu yang telah diluluskan oleh Dewan ini. Bukan diluluskan oleh saya ya. Diluluskan oleh Dewan ketika Yang Berhormat Menteri membaca usul. Dan terma rujukannya, kalau boleh saya ingatlah secara impromptu, dia kata terma rujukan itu, Jawatan Kuasa Pilihan Khas mempunyai kuasa untuk memanggil mesyuarat mengenai apa-apa perkara yang dirujuk oleh Dewan. So, pertamanya, perkara tersebut perlu dirujuk oleh Dewan dulu. Itu termanya yang telah diluluskan oleh Dewan. Keduanya, sekiranya tak dirujuk oleh Dewan, dirujuk atau disetujui oleh Menteri. Itu dua, dia punya terma rujukan yang telah diluluskan oleh Yang Berhormat semua. Bukan diluluskan oleh saya. Sekiranya ini hendak dipinda, maka perlulah ada usul untuk pindaan. Bukan kuasa saya. Naratif bahawa saya ni orang yang paling berkuasa di dunia ni, tak betul. It's a lie. Maaf. Satu pembohongan. Tuan Sri. Kemudian, walau bagaimanapun, saya telah putuskan sebelum ni untuk sekarang ni saya telah, sedang mengaturkan satu tarikh untuk berjumpa dengan semua pengerusi Jawatan Kuasa Pilihan Khas. Tarikh belum ditetapkan saya rasa untuk membincangkan terma rujukan ni. Ya, insya-Allah bila ada masa nanti, kalau semua pengerusi tu 10 orang ni ada masa ke lapangan dan saya sendiri, kita boleh singkan tarikh tu, maka kita akan adakan pertemuan tersebut. Sedang diusahakan pun dari last week lagi kita terak sedang cari tarikh yang sesuai. Ya, Tan Sri. Jadi saya nak tutup kali ini. Tan Sri, sedikit saja Tan Sri. Speaker, sebenarnya mesyuarat sudah diadakan. Maaf. Kita sudah ada tarikh untuk mesyuarat tersebut, iaitu 19 Januari. Yalah, tetapi Tan Sri Azam Baki enggan hadir. Maka kita terpaksa tangguhkan mesyuarat tersebut. Yang berhormat, kita ni macam kucing kejar ekor ya. Pusing. Okey, sampai dia nanti pening dan pensan baru habis. So sebelum kita semua pening dan pensan, boleh saya berhentikan perkara ini? Tuan Siusa, boleh kita teruskan?